saya balik kampung, tengok keadaan abang ipar saya, saya rasa sedih sebab tengok dia, kaki dia yang penyayu dia potong. Berdarah, dia memang tak boleh nak bergerak kaki. Kalau bergerak terus darah keluar cair. Dia keluar pun dia pakai kursi roda. Memang kurus, tak dapat bayangkan. Dia sakit, memang nampak tulang lah masa dia kurus tu. Saya balik kampung, tengok keadaan abang ipar saya rasa sedih sebab tengok dia, kaki dia yang penyayu dia potong. Sebab dia pun nak duri untuk anak sul kahwin tapi tak dapat. Memang teruk kaki dia. Setiap minggu kena jumpa doktor. Berdarah, dia memang tak boleh nak bergerak kaki. Kalau bergerak terus darah keluar cair. Dia keluar pun dia pakai kursi roda. Memang kurus, tak dapat bayangkan. Dia sakit, memang nampak tulang lah masa dia kurus tu. Dia jumpa saya pun dia tengok menangis, dia tak boleh, dia masuk bilik, dia menyendiri dalam bilik. Dia malu. Saya tengok dekat FB dan cuba, saya nak cuba bantu. Okey ke tak okey, saya try cuba. Alhamdulillah tak sampai sebulan, kaki dia elok. Memang betul-betul mujarab. Lepas dia makan tu, alhamdulillah dia dah boleh bawa kereta, badan dia dah semakin naik. Alhamdulillah dia boleh pergi ke hulu kilir. Berjumpa doktor pun dah cancel. Doktor kata tak payah, kaki dah kering. Kalau ikutkan sebulan tu kalau tak okey juga, doktor cakap mungkin akan dipotong. Tapi dia dah sembuh sebelum sebulan tu. Kering, makin kering. Dia kering, dia mengecup, dia punya darah pun makin kat, tak cair. Dia bertambah makan, badan dia daripada kurus memang tak sampai 70 abang ipar saya, tapi sekarang ni dah badan dia memang betulah, memang ceria sangat. Dulu dia tak boleh macam bergembira, tak boleh bersama-sama kan, tapi sekarang ni alhamdulillah bila tanya nak kenduri ke apa dia boleh sertai. Happy sangat, dia boleh gelak, kaki dia pun dia boleh angkat. Sekarang ni alhamdulillah naik motor, kereta semua dia boleh bawa. Memang patut kena cuba sebab dia menyembuhkan luka dalam dengan luka luar. Membantu kita untuk kesihatan yang lebih baik, insya Allah.